Betul, orang perempuan ni semua cantik. Tengok perempuan. Bulu kening cantik. Hidung cantik. Mulut cantik. Gigi cantik. Punggung cantik. Semua cantik. Semua cantik. Tengok orang lelaki. Kalau orang perempuan lalu, hang suka tengok mana? Cakap suka tengok mana? Ha? Kalau aku orang perempuan lalu, aku suka tengok pungkuk lah. Tengok. Sebab apa orang lelaki suka tengok punggung perempuan? Suka tengok pungkuk perempuan. Sebab dalam kitab sebut, syaitan akan bergantung di pungkuk perempuan. Dia gantung situ. Dia lambai. Bang, tengok sini. Bang, tengok sini. Dekat punggung perempuan. Dekat punggung Pak Imam, syaitan tak nak bergantung. Tak nak gantung. Syaitan tak mau gantung punggung Pak Imam, kerah. Kerah Pak Imam gantung, melantur balik. Faham? Lepas tu kita suka tengok punggung perempuan, suka tengok buah dada perempuan. Oi, kau suka tengok buah dada perempuan ke suka tengok buah dada aku? Tengok semua buah dada masalah. Buah dada aku? Perempuan ke buah dada aku? Kita suka tengok buah dada perempuan. Lepas tu orang lelaki, ni belajar bab hukum. Hukum buah dada lelaki, orang lelaki melihat buah dada lelaki. Tengok akhir zaman ni, orang nak jadi, orang lelaki nak jadi perempuan, orang perempuan nak jadi lelaki, tu LGBT, nampak? Ya? L tu lesbian, G tu gay, B tu bebas buat maksiat, ya? LGBT, T tu apa? Ha? Apa dia? Tak tahu sudah. Ya? Tukar jantina. Faham? Tukar jantina. Orang lelaki nak